Ini siapa dia? Oh, lambat lagi. Lagi kamu siapa eh? Mana ambil, ambil rakam? Haa. Rakam mana? Tekan ni lah. Oh, ok. No, kalau han naik, aku nak naik. You don't naik? You tak naik lah. You don't naik? Tak nak, tak nak. Alah, takut apa, relax lah. Kau kayak boleh, tak mahu lah ni. So, Muhammad ni suka. Oh, ini best. Okay. Ini best. Feel. Tak lakukan.
pijak apa? Pelik lah. Pasal saya pakai 32GB yang berikat. Tak lah kat pegang lengah. Break dia. Berani punya lah, berani. Thank you.
Zim. Okey, Cun. Oh, kalau kami dia pindah kang, dia pindah bawah. Kami bangi, bangi. Ni, buat ambil minum ni. Datuk. Dia tali safety belakang tak lepas. Tali safety dia tak lepas. Belakang dia kepuk jali.